roh itu ngawuli. Asitong ang manang ito di kitang henmandro. Ya, kau dah tahu itu. Habak pangdaban hasing, layak layu herban hasing, unemployment solve tau ribani nae. Allah ni tahu mui khater nanti passenger puba gari khudi mangni. Tharai kopi tu khudi engkau hidup pun macam dah. Mana mana pam lambi je pangcik tu cerita bodoh. Aduh mana gari sih tahu nampu di accident sih hendol ini ni lain. Aku. Jadi tupi yang aku buka upa puri kong aku buka siapa sih makad mui aku mari jago ega sah sih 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 kena kena no. Lain tu. Asin ni traffic polis sah sih. Mui ni lambi je pasing sih ya. Lambing lamb tak kudur. Traffic polis sih mui ni apa? Mana pun. Ayat di lain lamb tuai dah keluar ni. Nanti. Lain lamb tu. Mui sih traffic polis sih dek aku sih tu angba. Mui sih lain tu. Ayat mui sih cegel ni. Kari gini ni lain. Mui sih ngangin ni. Gari kino gari orang bapu tu kanda pajana tu kanda thamma thamma ke jualan dada na sorok ta pereng sana gari si thamma ke jualan lici gari kino. Dari cerun tapi risiye ada lumbi tengkai hensin na gari thamma siya. Masih uai ramra. Mani masih jual mana tu dari cerun. Gari jual mana tu. Tapi polis ingat sini na la irga mampu masih no entry no parking area na hairan guneba no parking zone na hairan guneba. Aduh, kalau mungkin hek thoki, mama mai li thoki itu. Aduh, dah, akang eh, sini sini dah. Senjata pipe sini, dar, thokje leh, gari pipe sini sini dah. Kamar ini si park tau ribu. Jual mana ti? No parking hai di gari thabam ni nak khan ba. No entry hai di gari thokjen bam ni nak khan ba. Mari, pemberian. Aiy, iwa khan dari ini tau. Ami, sini sini lambi si aiy khan tak ini ti. Mi ada susah susah noy bi iwa khan si leh ti. Accident tu pun siang si jam handaga ni nak kanjai tu. Mani, Lucknow ke na Bab Singh na, train ka benda. Pehla ab, pehla Shomhan ka biu. Pehla ab, Shomhan ka biu hai na. Hai bagum. Gari thau na riba driver Singh si na, gari si Shomhan thau biu. Shomhan alam thau biu. Hai bagi wakalon si pun layar beti accident thau nengai marab layte. Gari Shomhan ini. Pasai ni, awtik ini thau na hai bagu. Pehla ab. Pehla adom, adom hanya thobiu, thobiu. Kaya apa jangan lah. Adom pada bawa adu ini thob gumpana hai bahu na berado. Kaya thob. Apa jadi hai jaba ini thob. Driver sing cina bawa kan taraba, pereng nabu thob naraba. Lambi tu panas cila baju lep teran, ayam tu oil ronda cakap dah berlambi di, lambi tu lep pam suk tuk tuk di sini. Ya, kata jadi roda pemberian. Gari kamu tanjat sahaja, betul. Gari si yadar dengan lihat diri hele dihukra pak. Aduh, orang dia matung lom, tapi live gari si ini matang thokunar dengan lambi cia. Um pol ni, tu pol ni tu ribli. Kata dia lihat tanjat, asum tu dia lak tu pol. Cepu yaru tu ribli ni apa? Aduh, nanti Manipur tu driver si ini wakal tawatai. Lain tu. Aduh, gari ni tawat nanti Manipur ke tarfi polis kerja. Kut pusonar di ya ya itu tadi dah. Kata aja video ni. Nanai bersingga. Nanai cerita juga leh. Kut pusonar di siang bayati hai bama pamdusi hente jangan ba. Kut pusonar di kham bayati hai bama pamdusi hente khaman ba. Kut pusonar di yadraga nasib pakai aisy yang tadi juga ini tau. Nanti lain tau ke pun mereka ni wah pamdusi bukadom dekik tapi ni. Aduh di si. Driver agui traffic polis kudi mukto bukan dia ni. Cak cakering, mana sieng sieng kau kau mangtu i, hai betul ni. Aduh kari kau malai ni cakap pemberian kau madu kau madu. Hek uraba, madu ki mid ubagi kudang cangdam oibu ya ba. Putu nasi mah takut biragan ya. Mui tuju, tabuk tuju mui tuju. Papa ya ini dan di pilih ya ini. Si Tom hang ba, hai biu. Ya ama buih lo, ama buih lo. Kau ye traffic polisu, Manipur polisu, buksien sieng nama yang disebato bocangi. Mari, mari, mari. Adik ye, dia miam su traffic polis sama di Manipur polis dah pating pangsin bimbacangi. Eh, sangi. Kami nak kanakani ngangan su traffic polis ada adik Manipur polis ya. Wana betul le payadi tera. Aja wana bahaya bawa pemberian. Masal cagi mating na. Lambi sebagai niom. Masih nasi mama ya masih. Pang nana bayna. Yang nak kena honor ini ya. Masal sahaya si nak ramba masal nyawa bahsanu aje. Takkan lama buka kan nasiing aida. Lain tu, masal yang mau sabar nanti, sabar nanti. Masal sahaya budi Manipur State Legal Services Authority hai budi. Masih hai budi lain awak sana miam dah aingi matang dah tengbang piri ba. Aduh ka aingi matang tu pangdag piri ba. Lain awak tu mba aduh mba lupa mana.
Aduni do lining tong. Ah, oh je, karam karam mami oi, dari mateng pangi, aduga karam karam mami oi na lau bayang. Ah, hoi hoi, pani pani, hoi da mui na piri pa mateng cha. Ah, ai koi kia, ya kari kumba, ya sama le pa matam da, madu da registration fee. Ah, adike saki cakun, putu pagi, adike ukil ne pagi, siya cang nam thong nam chingi. Kau mui mateng cha, loi na pang duri mido. Ado mui oi, aman na heta cang cha laga mui mateng cha lau bayabro. Yadi pomberian, masih mateng cha mio ya mana hektar lobo ya dia, masih mateng cha lobo ya, bumi oi keran lagi. Makoi singo tu di schedule kas schedule try ki missing oi raba, adik crime tu siapa raba, khusuman mati raba sing oi raba, below poverty line ye makah dal lagi raba mio sing, natural disaster gya awana nang raba mio sing, masih na asina sing bah sing asina mateng cha lobo ya ye pomberian. Pare. Aduka kari kumba. Aku kira, pemberi lama di lain thono naya, masih di matang dah. Aku di traffic ini sih kat tengah tengah lepak tu jenari bah.